Okey, kita tengok makan malam ah. Makan malam di Nozol Royal Inn adalah selepas maghrib. Lepas maghrib dah boleh makan malam. Wah, dah makan ni. dah makan insya-Allah ah, kan. Okey, alhamdulillah, alhamdulillah. Di ruang ataupun dia makan bagi jemaah Andalusia di Nozol Royal Inn eh. Ye, kan? Duduk tak? Assalamualaikum. Rata-ratanya tak makan lah lepas maghrib ni. Dia orang tunggu isyak tu apa. Dan ni pasangan bahagia ni belakang ni. Memang inilah spot je. Tidak ada spot lain. Privacy ni. Privacy je. Rata-rata jemaah dia tak makan depan maghrib sebab menunggu isyak. Jadi dia orang tak nak balik lah. Pergi balik, nak patah balik. Jadi agak lapang hari ni. Untuk makan malam nanti lepas isyak baru ramai lah. Lazimnya gitu. Daripada tuan-tuan ada optional. Kalau tak nak besar-sesak, lepas maghrib boleh makan. Air mineral macam biasa. Oh ni dia punya petik ais ni. Oh ni petik ais. Jadi dia menyejukkan air. Menu yang wajib mesti ada lah ni kan. Sambal-sambal, apa nama? Jeruk. Jom tengok apa menu malam ini di sini. Nasi putih. Nasi apa ni? Nasi jagung dengan ayam. Ni. Kambing. Ho, kambing tak lepas tuan-tuan. Hari-hari kambing tu. Ikan dori macam biasa. Ikan dori masak sambal. Dan turun kan. Turun. Ya. Okey, section air, ada air kopi, teh. Ya, sama jugalah air panas, apa nama air panas boleh. Ini pun ada makanan, cuma dia tak buka lagi section ni. Ada palang, ada ni. Jadi gunakan sebelah aja dulu lah. Dan diletakkan buah-buahan di tengah ni. Manisan-manisan ya. Boleh ambil. Habis di top up. Ini kurang lebih lah suasana dia makan di Nozol Royal Inn ataupun Nozol Nukhbah. Kepada anda yang nak bertenang makan, boleh lepas maghrib boleh makan supaya mengelakkan sesak selepas isyak. Jadi kita buat kat sini juga, bukan kata makan aja, kita buat juga program untuk baca yasin dan tahlil juga kat sinilah ruangnya kan. Biasanya pegawai akan duduk di sini ya, akan di sini dia akan duduk, kemudian dengan pembesar suara boleh dengar lah sampai belakang ya. Yeah? Okey, terima kasih kepada anda yang sedang menonton. Jangan lupa like, share dan subscribe IC share. InsyaAllah kita jumpa lagi di lain-lain video akan datang. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.